Ahli Parlimen Kinar Batangan yang juga bekas pengerusi Fikra Berhad, Datuk Seri Bung Mukhtar Radin dan isterinya akan didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur pada Jumaat atas tuduhan berkaitan rasuah. Kenyataan Timbalan Ketua Pusrojaya Operasi SPRM Datuk Seri Azam Baki mengesahkan dua individu itu akan dihadapkan ke mahkamah untuk pertuduhan mengikut Seksyen 17-A dan Seksyen 28-1-C atau SPRM 2009. Datuk Seri Bung Mukhtar ditahan pada pukul 10.50 pagi semalam di SPRM Sabah. Manakala isterinya Datin Seri Zizi Izzat ditahan di SPRM Putrajaya pada pukul 11.15 pagi selepas mereka hadir untuk melengkap proses siasatan akhir kes rasuah melibatkan agensi berkenaan. Kedua-dua mereka kemudian dilepaskan dengan jaminan SPRM.